Dalam video kali ini, kita nak tengok 7 pemain yang berjaya selepas depa tukar posisi asal depa. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ini kita nak tengok 7 pemain yang asalnya depa dekat posisi lain, tapi disebabkan depa telah ubah posisi itu, membuatkan depa ni jadi lagi sukses. Bak kata Jack Sepah, ayah rasa ni dunia ayah. Depa pun bila tukar posisi, depa rasa tu posisi depa. Sebab ialah kan kebanyakan kita sendiri pun tak tahu kalau kita main bola apa posisi asal kita yang paling bagus. So kebanyakan player ni depa ni diubah oleh manager depa, disebabkan manager depa dapat nampak potensi ada dekat player tu. So tak mau cakap banyak, kita masuk nombor 7 dulu. Nombor 7 adalah Philipp Lahm yang bermain dekat pasukan Bayern Munich. Siapa tak kenal Philipp Lahm? Legend pasukan Bayern, legend pasukan Jerman. Antara defender paling bersih ya. Tak pernah dapat red card dalam karier tau. Sergio Ramos ke, Casemiro ke, tengok statistik ni tak pernah terima kad merah dalam karier. Mesti tercirit mat. Mesti fikir macam mana Lahm ni tak pernah kena kad merah. Dan Philipp Lahm ni kebanyakan karier dia waktu dia mula-mula dia banyak main sebagai seorang right back. Dia main dekat pasukan Bayern sebagai seorang right back sampailah datangnya Pep Guardiola dekat pasukan Bayern Munich. Bila dalam training tau, dia perasan Philipp Lahm ni dia ada something yang kalau dia main dekat right back ni boleh kata agak rugi jugalah. Something yang Philipp Lahm ni ada iaitu genius, kepala otak dia cerdik. So bila kepala otak dia cerdik, bagi dia main dekat right back boleh kata rugi jugalah. Sebab kalau letak dekat tengah, dia ni boleh conduct midfield, boleh conduct game, dan senang cerita Pep bolehlah perah kepala otak dia tu guna untuk kat atas padang. So apa yang Pep Guardiola buat? Pep Guardiola tukar daripada posisi asal dia dekat right back, tukar kepada defensive midfield. Dan jujur lah, mula-mula dulu waktu Pep tukar Philipp Lahm ni tukar ke defensive midfield, aku tak suka tau. Aku macam, serius lah Philipp Lahm boleh main kat defensive midfield. Tengok-tengok mat, memang dia boleh main kat defensive midfield. Dan selepas tu dia terus hijau main dekat defensive midfield dan perform bersama dengan pasukan Bayern. Kita masuk nombor 6. Nombor 6 adalah Roberto Firmino, daripada attacking midfielder kepada striker. Kalau kita balik dulu, legend Liverpool ni iaitu Roberto Firmino, sebelum dia main dekat Liverpool, dia main dekat pasukan Hoffenheim. Dan dekat pasukan Hoffenheim, dia main dekat posisi attacking midfield tau. Aku ingat lagi waktu dia dekat pasukan Hoffenheim, dia banyak dikomparekan dengan Isco. Tak silap aku, tentu Isco dah pergi Real Madrid kot. So waktu ni ramai compare Firmino dengan Isco disebabkan technical ability dia pun lebih kurang sama, dan cara permainan Firmino ni lebih kurang macam Isco. Dan tadi ramai juga lah yang kata Firmino ni adalah cheap version untuk Isco. Contoh kalau nak dapatkan Isco mahal, hang beli Firmino ni murah sikit. Dan selepas Firmino berpindah ke pasukan Liverpool lah, time ni zaman Brendan Rodgers tau. Brendan Rodgers sebenarnya dia cuba pakai Firmino ni sebagai attacking midfield dulu. Tapi dengan datangnya Jurgen Klopp suka gunakan formation 4-3-3, yang mana striker tengah pasukan Liverpool bukan striker the real number 9, tapi striker tengah Liverpool adalah false 9. Untuk pengetahuan apa, false 9 ni kalau bagi dekat attacking midfield main, memang boleh kata boleh jadi. Sebab false 9 ni dia lebih kurang macam attacking midfield, tapi lebih ke depan sikit. Maksudnya contoh kalau nak compare attacking midfield dengan false 9, false 9 ni tak ada orang dah depan dia. Dia yang kena ke depan score goal, tapi dia juga yang kena ke belakang untuk tarik space. Tapi macam attacking midfield, dia akan ada orang depan dia. So tugas dia banyak supply bola dekat orang depan dia. So perubahan yang sikit itu membuatkan Firmino berjaya dekat pasukan Liverpool. Rekod goal scoring Firmino ni bukanlah boleh kata bagus sangat sebagai seorang striker. Tapi dengan adanya Firmino ni berjaya bantu player macam Salah dan tu dengan player macam Sadio Mane untuk perform sebagai attacker utama pasukan Liverpool. Dan trio attacker Firman Shah ni telah berjaya menang EPL dan juga menang Champions League. Memang orang kata Liverpool padu sebab ada Salah, Liverpool padu sebab ada Mane. Tapi kalau tak ada player macam Firmino, Salah dengan Mane takkan boleh perform macam tu. Kita masuk ke nombor 5 pula. Nombor 5 adalah Andrea Pirlo. Legend Itali, siapa tak kenal? Antara the best free kick taker dan antara the best playmaker. Dan kita semua kenal Pirlo ni sebagai seorang regista ataupun seorang pemain dekat posisi nombor 6 lah. Dia lebih kurang macam nombor 6, tapi kalau hampa nak tahu, register ni dia lebih kepada role creativity. Maksudnya walaupun dia duduk dekat bawah, dia banyak supply bola untuk play-play dekat atas. So tu lah dapat nampak bila Pirlo ni main sebagai register, dia banyak bawa lomba-lomba tepat dekat teammate-teammate dia. Tapi hampa nak tahu tak, sebenarnya Pirlo ni dia bukan main register daripada dia mula-mula main. Dulu dia mainkan satu role iaitu trequartista ataupun role nombor 10. Waktu dia dekat pasukan macam Brescia, Inter dan juga pasukan Regina. Sorry lah, silap sebut kan Regina ke Regina kan, tapi lebih kurang lah. So coach mana yang ubah posisi dia mula-mula ni? Coach yang ubah posisi Andrea Pirlo ni adalah Carlo Ancelotti. Yang mana waktu tu Carlo Ancelotti duduk dekat pasukan AC Milan, dia nampak Pirlo ni ada something yang Pirlo boleh buat bila
main dekat bawah. Sebab apa? Sebab Pirlo ni tenang dan lomba-lomba dia tepat. So waktu ni lah kalau Ancelotti gunakan Pirlo sebagai register dekat bahagian midfield pasukan AC Milan. So disebabkan perubahan posisi yang kalau Ancelotti buat, kita boleh tengoklah potensi Andrea Pirlo memang betul-betul tercapai dan jadi one of the best playmaker dalam sejarah bola sepak. Kita masuk nombor 4 pula. Nombor 4 adalah legenda Arsenal dan juga legenda EPL, Thierry Henry. Thierry Henry waktu dia sign dekat pasukan Arsenal, waktu tu tahun 1999. Tak silap aku time tu, Henry main dekat pasukan Arsenal untuk gantikan Nicolas Anelka tau, yang baru je pindah dekat pasukan Real Madrid. Henry time ni sebelum dia main dekat pasukan Arsenal, dia dicap sebagai pembelian gagal tau untuk pasukan Juventus. Dan dekat pasukan Juventus, dia main sebagai winger. Sebelum tu dekat pasukan Monaco pun dia main winger juga. Tapi disebabkan potensi dia gagal dicapai dekat pasukan Juventus, dia pun dijual lah ke pasukan Arsenal. Dan Arsene Wenger waktu ni, Arsene Wenger nampak macam Thierry Henry ni dia macam ada bakat je kan jadi striker. Dia dah lah besar, laju, pandai dribble pula. Finishing pun boleh kata nice juga. Dia tak banyak gol disebabkan dia banyak main dekat wing. So dia tak banyak terlibat dalam pergerakan dalam kotak penalti. So apa Arsene Wenger buat? Arsene Wenger tukar daripada posisi dia left wing kepada striker tengah. Dan mula-mula perubahan posisi tu boleh kata tak menjadi jugalah. Sebab dalam 7 game pertama Thierry Henry dengan pasukan Arsenal dalam Liga, dia tak skor sebiji pun gol dalam EPL. Tapi tadi Arsene Wenger keep percaya dekat Thierry Henry, yang dia percaya Thierry Henry ni boleh jadi antara striker terbaik dalam EPL. Dan bila ada seorang yang percaya Thierry Henry macam ni, dia pun rasa macam betul-betul membalas budi dan dia keep working dan jadi one of the best striker untuk sejarah pasukan Arsenal. Bukan setakat untuk pasukan Arsenal je, one of the best striker dalam sejarah EPL. Total dalam hanya 376 perlawanan untuk pasukan Arsenal, dia dah berjaya skor 228 gol. Mungkin kita tak akan tahu betapa hebatnya Thierry Henry kalau dia ni putus asa nak jadi striker dan dia balik main dekat winger waktu mula-mula main kat Arsenal dulu tu. Nombor 3, kita masuk nombor 3 iaitu Fernando Torres. Daripada goalkeeper kepada striker. Hambailah perubahan posisi daripada satu sudut padang kepada satu sudut padang. Daripada jadi seorang goalkeeper jadi seorang striker. Itulah Fernando Torres. Antara pemain aku idolakan yang membuatkan aku ni hampir-hampir jadi fan Liverpool. Perform dekat Atletico, perform dengan pasukan Liverpool, perform dengan Chelsea. Dengan Chelsea tak perform sangat, tapi clutch moment Torres ada. Dengan pasukan Spain pun dia adalah antara striker dalam golden generation untuk pasukan Spanyol. Striker tajam yang kita kenal ni dulu pernah main sebagai seorang goalkeeper tau. Waktu ni Torres mengaku dia mula main bola sepak sebagai seorang goalkeeper dan memang tak ada masalah, dia memang ada bakat untuk jadi seorang penjaga gol. Tapi disebabkan satu hari ada satu insiden yang mana time tu bila dia main bola sebagai seorang goalkeeper, waktu ada play lawan shoot, dia cuba save bola tu, dia tak dapat tangkap bola, bola terkena muka dia dan gigi dia pun patah. Dan tadi mak dia cakap dekat dia, "Han nak main bola ke? Han nak main bola boleh, tapi jangan jadi goalkeeper." So tadi Torres macam agak frust jugalah tak boleh jadi goalkeeper. Tapi lala kali dia pilih untuk jadi striker dan aku rasa keputusan tu adalah keputusan terbaik yang dia pernah buat dalam hidup dia. Contohlah orang kata, ikut cakap mak, insya-Allah berjaya. Kita masuk nombor 2. Nombor 2 adalah Sergio Ramos daripada seorang fullback kepada centre back. Sebenarnya Sergio Ramos ni bukan daripada fullback ke centre back. Sergio Ramos adalah daripada striker ke fullback, lepas tu fullback ke centre back. Sebab Sergio Ramos mula-mula dia main career dia dekat pasukan Sevilla, dia main sebagai seorang striker tau. So itulah sebabnya hang boleh tengok finishing dia, penalti dia memang tipikal seorang striker. Dan waktu dia dibeli oleh pasukan Real Madrid pun, waktu tu dia adalah fullback tau, antara promising talent juga dalam liga. Sebab waktu tu Real Madrid dah ada partner centre back yang solid iaitu Christophe Metzelder dan juga Pepe. Ramos bukan saja main sebagai seorang right back, dia juga main sebagai seorang defensive midfield. Musim 2009-2010 lah antara musim mula-mula Sergio Ramos main sebagai seorang centre back tau. Sebelum tu dia pernah try dan main sebagai seorang centre back. Tapi musim 2009-2010 ni, waktu ni Pepe kerak injure tau. So time ni lah Sergio Ramos step up dan main sebagai seorang centre back. Bukan setakat boleh main sebagai seorang centre back, dia juga boleh act sebagai leader dekat centre back. So itulah membuatkan Real Madrid merasakan yang Sergio Ramos ni bukan dilahirkan sebagai seorang right back, tapi memang dia ni dilahirkan untuk jadi seorang centre back. Dan selepas dia ditukar menjadi seorang centre back, kita boleh kata Sergio Ramos adalah antara back terbaik dalam sejarah bola sepak. Walaupun dia ni banyak terkenal dengan kerja-kerja kotak dia, tapi kita tak boleh nafikan leadership dia dan juga kehebatan dia daripada segi jaga pertahanan, kita tak boleh nafikan. Kita masuk nombor 1 pula. Nombor 1 ni aku rasa perubahan yang memang sangat-sangat penting lah, iaitu Gareth Bale daripada left back kepada winger. Hambain kalah daripada seorang pemain left
left back menjadi seorang winger. Siapa lah yang letak Gareth Bale ni dekat belah left back? Aku pun heran. Gareth Bale waktu dia dekat pasukan Southampton, dia ni banyak terkenal dengan kecepatan dia tau. Dia ni ada speed yang cukup padu waktu dekat pasukan Southampton, waktu dekat pasukan Spurs. Tapi tadi dia tak dapat kesan bakat Gareth Bale yang juga boleh skor gol. Dia bukan setakat boleh lari bodoh je dan jaga pertahanan. Sebab selalunya tak silap aku siapa yang pernah cakap, dia kata pemain fullback iaitu right back ataupun left back adalah pemain winger yang gagal dan pemain centre back yang gagal. So bila depa ni mediocre daripada segi menyerang dan mediocre daripada segi bertahan, so dia pemain dekat bahagian fullback. So aku rasa macam agak betul jugalah. Tapi Gareth Bale ni dia ada kehebatan yang sangat-sangat bagus dekat belah attacking. Waktu pasukan Spurs under Harry Redknapp, waktu ni lah Harry Redknapp tolak Gareth Bale ni ke depan sikit main sebagai left midfield. Dan time ni lah Gareth Bale mula menunjukkan performa dia sangat bagus. Antara the best performance Gareth Bale untuk pasukan Spurs, aku ingat lagi waktu lawan dengan pasukan Inter Milan. Game tu memang gila mat. Dan selepas tu lah Gareth Bale step up dan terus jadi winger untuk pasukan Spurs dan pernah juga jadi best player dalam Liga Perdana Inggeris sebelum berpindah ke pasukan Real Madrid dengan rekod transfer. Dan selepas tu the rest is history lah. Dan setakatlah Gareth Bale adalah penjaring terbanyak untuk sepanjang masa untuk negara Wales dengan 33 gol. Fakta bonus, kita ada Cristiano Ronaldo. Kalau hangpa nak tahu, Cristiano Ronaldo dia mulakan karier dia bukan sebagai seorang striker. Kita tahu walaupun dekat pasukan Real Madrid dia banyak main sebagai seorang left winger, tapi kalau kita tengok daripada segi permainan, Benzema akan ditolak ke tepi sikit dan CR akan tetap masuk dalam kotak penalti untuk skor gol. Tapi sebelum tu, Cristiano Ronaldo dekat Manchester United dia main sebagai seorang left midfield tau. Sebab tentu pasukan Manchester United dah ada berlambak dah striker macam Rooney, Tevez, Berbatov. So waktu ni Manchester United dah ada nombor 9 dah. So waktu ni CR memang padu dekat belah winger. So agak rugi jugalah Ferguson untuk tukar dia sebagai seorang striker. Tapi lelah kali disebabkan bakat goal scoring dia, Ferguson sampai kena tolak Rooney dengan Tevez dekat belah winger tau. Dia letakkan Cristiano Ronaldo dekat tengah dan Ferguson jadikan Cristiano Ronaldo sebagai finisher utama untuk pasukan Manchester United. Dan lepas tu dia berpindah ke pasukan Real Madrid, dia terus main sebagai seorang striker, tak main sebagai seorang midfield dah. So apa kelebihan main sebagai seorang striker? Bila hang main sebagai seorang striker, hang kuranglah sikit bebanan hang untuk turun tolong defense. So percentage hang untuk skor lagi tinggilah sebab hang banyak tunggu dekat atas. So itulah Cristiano Ronaldo. Ada lagi tak pemain yang aku terlepas yang depa tukar posisi dan depa ni berjaya dalam dunia bola sepak? Banyak lagi lah aku rasa sebenarnya. Dan aku nak tanya hampa rasa ada ke play bola sepak lah ni yang hampa rasa dia main dekat posisi ni, tapi kalau dia main dekat posisi lain, dia ni akan jadi padu? Bagi aku ada dua nama. Alphonso Davies, dia patut main dekat belah winger. McTominay, dia patut main dekat striker. Ada lagi kan rasa? Kalau ada apa boleh komen kat bawah. So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Minggu ni Liga pun tak jalan lagi. Kita layan je lah video macam ni, okey? Assalamualaikum.